Eh, malu suruh tengok. Hai, assalamualaikum. So hari ni kita akan buat gapo? So hari ni kita akan reaction video diri sendiri. So selamat kembali ke channel Hina Diri Sendiri. So hari ni kita akan reaction lah satu video. Nak dikatakan lama juga video tu dalam lapai boleh hot lepas. Tahun lepas lah 2021. So kali ni kita akan reaction video prank zombie I know menangis. So ni video lama kita. So kali ni kita akan hina diri sendiri. Budak anak ni buat prank zombie. So kita tak usah nak melambatkan masa lah. So marilah kita reaction terus video prank Pren zombie Aino menangis. Aino nangis sebab dulu ke video po budak. So kali ni kita ke reaction lah. So ayolah. Jom. Jemput. Malu so tengok. Oi, mula-mula nampak budak belek dah ni. Baru mula. Lek tu baru mula-mula. Kita tekan. Ni prank zombie. Po prank nak bunuh diri. Jauh bodoh ni. Lah prank Mike Saramonic. Sini tekuk. Geyol lah bodoh ni. Mau tengok tu. Okey ni intro dulu. Budak apa budak? Apa? Didinya. Nak kita akan membuat video. Sebenarnya hari ni kita nak buat video pula Aino. Tapi di sebalik vlog tu kita ada something yang tak boleh buat lagi. Something yang boleh je. Belajar kecek dulu. Nak buat video tu, belajar kecek dulu. Kita prank Aino jadi zombie. Kenapa? Coklat tepi mata je. Sini. Coklat kenapa? Sebab Aino ni takut zombie. Takut zombie. And then tu berapa idea. Budak cek. Di ABC. Kita usah ni. ABC tak ingat. Prank time. Habis tu. Ya. Mana gitu? Tengoklah sekali. Ni ada pistol. Aduh, kalau kena tembak ni. Kek lalat tak ada sini. Start roh, babak ya start roh. Masuk setel roh. Aino tak silah ye. Kakak Aino tak silah ye. Buat apa lah, gulu-gulu banyak. Eh.
Dah ok siang. Ni nak jadi zombie ke nak jadi gila? Ha, mana so? Orang ni gelang. Gelang tekak. Ya. Ya, bulu lagi. Oh, cantiknya ni. Hmm, tak ada, tak ada. Hmm, tak ada, tak ada. Hmm, tak ada. Wih. Tahu lah buat apa je jadi lagu ni. Lagi tu. Ha, tidur lah, tidur lah. Ya tidur, tidur lah, ya tidur lah. Nah, jeri dah, jeri dah. Start dah, jeri dah. Nangis kan, nangis. Hello. Eh, nak tanya sonda je ni. Nak prank zombie kau prank kena gasuk ni. Eh. Pati ni kena gasuk ni bukan kena zombie. Ni rambut po. Weh, ni kena gasuk ni, bukan kena rambik. Eh, budak mana ni? Poi ada nama ya? Ya lah tengok. Wah prank tak kerti. Alolah. Ini namanya. Nampak dah gila je. Ni bukan prank. Ni bukan prank zombie. Ni prank kena gasuk. Aku suruh belajar kat dulu prank tu. Alah. Suruh delik video ni kembel. Nampak kembel tau kembel. Kembel banyak video ni. Okay, so kita baru prank jadi zombie. So, jadi silap. Aina. Ayah hal. Aduh. Aku kena teripuk dah pala tu pada dah. Ni buat prank untuk erti. Ada zombie. Ada zombie eh. Takut dah kau zombie? Kau takut kau zombie? Kau takut kau zombie? Yo, nak makan dah? Nak,
cewek yang kita anggap aku aneh macam itu. Jadi kita tak kerja gitu sebelum kami lebih kita atau stop apa pun itu. Tapi yo yo nak pergi tu masih penting cara. Yang ni yuk kecek dah lah. Gagak lah lah. So, yuk belajar kat kecek dulu tu. Ay, tak boleh lah aku tengok kat. So, video ni sampai sini lah. And thank you for watching this video. Kalau korang suka video ni, korang boleh like, subscribe, share. Okay, tu je lah. So, ciao. Gitu ya, habis. Perangnya lah tak jadi ulu. Nyanyi peluk itu ulu. Budak mana ni? Seolah lah aku tengok. So, video Hina di sini ni sampai sini lah. Sebab video prank ni pun tak jadi mana. So, video dulu-dulu tu jangan tengok lah. Oh, kalau lilik ke saya, kenangan. So, jangan tengok lah video lama tu. So, malu mana. Nak lilik ke tak boleh. So, sampai sini lah video kali ni. So, korang boleh komen lah nak reaction ke apa lagi. Nak Hina Disney video mana lagi. Boleh lah komen-komen tu. Ha, so, korang boleh subscribe channel ni. Subscribe. Dia nak sebut subscribe. Subscribe. Subscribe channel ni sampai 5K lah. Ni kita fokus 5K. Subscribe sampai 5,000 subscriber. Thank you for watching this video. Jumpa the next video. Anjay, selimau.